Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Adi Amisha binti Muhammad Zakaria, nama pelajar 2025270624. Hari ini saya akan memulakan perbentangan tentang topik yang jarang didengari dalam kalangan masyarakat iaitu kesan penggunaan haiwan terhadap manusia. Apa itu penggunaan haiwan terhadap manusia? Penggunaan haiwan adalah satu teknologi yang menghasilkan salinan genetik identik yang sama seperti induknya tetapi ia menimbulkan satu etika keselamatan dan alam sekitar. Kenapa? Kerana aplikasi bioteknologi moden meluas dalam genetik perubatan, penyelidikan dan pertanian, namun turut membawa risiko kesihatan dan persoalan sosial. Seterusnya, tentang status halal penggunaan haiwan menjadi perdebatan kerana ketiadaan garis pandang jelas yang menggabungkan sains dan syariah kerana tak semua ulama sepakat tentang teknologi hewan ni kerana ini masih baru dan kompleks. So, kekurangan kajian tentang keselamatan serta hukum halal haram pun menambah kekeliruan pengguna muslim. Ada juga risiko dengan unsur haram contoh seperti vaksin yang berasal dari haiwan mungkin ia juga dicemari dengan gelatin, enzim atau DNA dari sumber haram kerana hukum syarak sangat diperlukan bagi memberi panduan yang jelas kepada pengguna muslim. Sebab dalam pengeluaran ini kadang-kadang bahan genetik ataupun sel asal diambil daripada haiwan yang kita tak tahu status cucinya. Ataupun lebih kurang kita cakap dia tak disembelih lah mengikut syarak maka dia boleh menjadi syubaha ataupun haram. Oleh itu, kajian yang menyatukan perspektif saintifik dan syariah penting untuk memahami kesan positif dan negatif teknologi ini terhadap manusia. Nama saya Nur Ahmad binti Mahmud Rozi, nombor pelajar 2025-6872. Ha, seterusnya ialah pernyataan masalah. Ha, terdapat dua pernyataan masalah utama kenapa orang ramai dia rasa bimbang tentang penerimaan produk haiwan klon. Pertama, ketidakpastian keselamatan terhadap uh, produk haiwan klon iaitu kurang data jangka panjang, tiada penyebelan mandatory dan sukar untuk jejak kesan kepada kesihatan manusia. Maksudnya kat sini uh, walaupun kita ada padanan kawan selia macam FDA dekat Amerika Syarikat uh, dia kata yang daging dengan susu daripada haiwan klon ni secara umumnya a uh, selamat untuk dimakan tapi kenyataan tu cuma berdasarkan pada data yang terhad uh, dan dia tak ada pelabelan wajib untuk nak bezakan produk klon dengan produk biasa. Jadinya uh, susahlah untuk nak jejak kesih kesihatan manusia uh, dalam jangka masa yang panjang. Yang kedua, ketidakjelasan status dan kekeliruan pengguna muslim. Garis panduan halal yang sedia ada, dia tak secara spesifik sentuh tentang produk haiwan klon. Menyebabkan masyarakat dia tak pasti dari sudut hukum. Jadi buat masa ni, garis panduan halal belum jelaskan secara khusus hukum daripada haiwan yang diklon. Jadi pengguna muslim ni dia masih ragu-ragu sama ada betul-betul mematuhi syariah ataupun tak. Kedua, dua ketidakpastian ni aa, sama ada dari keselamatan, kesehatan ataupun dari sudut agama, dia boleh timbulkan keresauan dan kurangkan keyakinan masyarakat untuk nak terima produk daripada haiwan kelonelah. Sebab tu kita perlukan satu kajian yang menyeluruh aa, untuk tengok apa kesempatan kelonelan haiwan terhadap keselamatan dan kesehatan manusia. Aa, serta fahamlah macam mana masyarakat lihat isu ni. Khususnya dari sudut hukum dan etika Islam. Nama saya Siti Nur Nashiha binti Nur Hatta, ID number 2025658376 Ya okay, untuk objektif kajian, kita ada dua. Yang pertama adalah untuk menilai apakah kesan pengkelonan haiwan terhadap keselamatan dan kesihatan manusia <tuh> melalui dua cara iaitu analisis produk dan juga kajian daripada literature. Okay, yang kedua adalah untuk menganalisis apakah tahap penerimaan masyarakat hari ini especially yang muslim terhadap produk makanan yang ada haiwan klon. Ha, kita nak tahu apa persepsi mereka dari sudut halal dan juga etika. Okay, hai nama saya Nurul Farhana Suhaili Tisham. Hari ini saya akan membincangkan tentang sorotan literasi untuk pengklonan haiwan pengklonan haiwan ialah proses buat salinan genetik yang hampir sama menggunakan teknik SCNT. Okey, sejarah bermula pada 1996 dengan kelahiran Dolly yang membuktikan haiwan mamalia boleh diklon. Okey, ada tiga jenis pengklonan. Pertama, embryo cloning, kedua therapeutic cloning, ketiga reproductive cloning. Okey, secara ringkasnya teknologi ini membuka banyak peluang dalam sains dan perubatan. Tetapi, memerlukan pemahaman dan penggunaan yang bertanggungjawab. Okey, untuk keselamatan makanan pula, FDA kata daging dan susu daripada haiwan klon sebenarnya sama saja dari segi kimia dan nutrisi dengan haiwan biasa. Cuma, masih ada kebimbangan tentang sisa hormon atau antibiotik yang mungkin digunakan semasa pengklonan haiwan. Okey, untuk keselamatan haiwan pula, kadang-kadang mereka ni boleh mengalami masalah genetik genetik atau epigenetik yang boleh mengganggu kesihatan mereka disebab kurang, disebabkan kurang variasi genetik mereka juga lebih mudah jatuh sakit dan terdedah kepada penyakit berjangkit jadi pemantauan rapi dan kawalan ketat sangat penting untuk memastikan semua ini selamat Okey, dalam prinsip syariah, apa sahaja teknologi mestilah mengikut fitrah dan makasih syariah iaitu menjaga agama nyawa akal keturunan dan harta. Jika mengikut konsep menerat dan maslahah pula, jika manfaatnya besar contoh untuk rawatan penyakit serius maka dibenarkan. Okey, dari segi fatwa, pengklonan manusia untuk pembiakan adalah haram sebab boleh kacau nasab dan institusi keluarga. Pengklonan terapeutik pula harus dengan syarat selagi tak libatkan jadinya yang lebih 100 hari. Manakala pengklonan haiwan dianggap harus jika di tujuannya baik. Secara ringkasnya, syariah tak tolak teknologi tapi pastikan digunakan dengan tanggungjawab dan manfaat. Okey, untuk isu halal buat masa ini belum ada garis panduan khusus untuk produk daripada hybrid clone. Jadi ulama biasanya tengok pada konsep istihalah iaitu perubahan zat dan juga tahap campur tangan genetik yang berlaku. Secara umum, pandangan fiqh kata kalau haiwan asalnya haram dan disembelih mengikut syarat, maka jatuh harus. Tapi kalau dalam proses ada guna bahan haram atau najis, hukumnya boleh menjadi haram. Sekarang ni cabaran terbesar ialah tiada fatwa yang seragam. Jadi pengguna muslim rasa keliru. Sebab itu perbincangan dan garis panduan yang lebih jelas sangat diperlukan pada masa depan. Nama saya Syarifah Nuazwani binti Said alias 2025 276068 seterusnya saya akan membuat pembentangan mengenai metodologi kesan perkeluaran haiwan terhadap manusia terdapat beberapa keadaan yang telah kami laksanakan iaitu reka bentuk kajian, populasi dan sampel instrumen kajian pengumpulan data dan keadaan analisis data yang pertama adalah reka bentuk kajian Tujuannya adalah untuk menilai pengetahuan responden. Yang kedua adalah populasi dan sampel. Populasi uh, populasi ini terdiri daripada 18 tahun ke atas dan sasarannya adalah uh, 30 hingga 40 responden tetapi kami mendapat sebanyak 42 responden. Seramai 27 orang responden perempuan bersamaan 64.3%, manakala 15 orang, responden adalah lelaki bersamaan 35.7%. Kebanyakan responden berumur lingkungan dalam 18 hingga 25 tahun, seramai 27 orang, bersamaan 64.3%. Seterusnya adalah instrumen kajian iaitu struktur borang kajian selidik iaitu Google Form terbahagi ke terbahagi kepada 3 iaitu bahagian A, bahagian B dan bahagian C. ialah kaedah pengumpulan data iaitu kaedah kaji selidik Google Form. Adalah untuk mengumpul uh, maklumat bagi menjawab persoalan kajian. Kaedah ini dibuat adalah untuk mengetahui uh, tahap keberkesanan mengenai kesan perkelonan haiwan terhadap Malaysia dari segi keselamatan, makanan, kesihatan dan perspektif halal. Akhir sekali adalah uh, iaitu kaedah analisis data. Kaedah ini adalah untuk uh, adalah satu per, perolahan data dari segi maklumat yang dikumpulkan dari teknik pengumpulan data tadi. Nama saya Nuna Jabiti Baharudin, nombor ID pelajar 2025438216 seterusnya perbincangan dan analisis yang pertama kesan perkelonan haiwan terhadap keselamatan dan kesihatan manusia berdasarkan dapatan soal selidik di bahagian B majority responden ini menunjukkan kebimbangan yang sangat tinggi terhadap keselamatan dan kesihatan apabila melibatkan produk daripada haiwan kelot. Sebanyak 43.9% responden sangat tidak setuju bahawa haiwan kelot ini selamat untuk dimakan. Ia menunjukkan kecurigaan keraguan yang besar dalam kalangan pengguna selari dengan kajian saintifik yang melaporkan ketidakstabilan genetik dan epigenetik dalam haiwan kelot. Oleh itu, pelebalan makanan yang jelas seperti dikaitkan dalam akta makanan 1993 dan peraturan peraturan makanan 1985 amat penting bagi membantu pengguna membuat pilihan yang selamat dan yakin. Yang kedua adalah penerimaan pandangan masyarakat muslim terhadap produk haiwan klon. Dari dapatan kajian soal selidik dalam bahagian C, isu status halal dan etika juga menunjukkan tahap kekeluan yang sangat ketara. Sebanyak 4.8% responden berpendapat bahawa status halal haiwan kelut ini bergantung kepada cara penyembelihan mengikut syariah. Namun, ramai masih tidak uh, pasti tentang faktor rasmi daripada pihak berkuasa agama. Ini menunjukkan lagi uh, masyarakat perlulah mengetahui dan perlulah mengikut garis panduan fik yang lebih jelas selaras dengan prinsip halal dan yang menekankan bahawa uh, makanan mestilah halal, selamat dan tidak mudaratkan. Saya Nur Aisyah Nur Hatta 2025 649 Daripada dapatan kajian, kami mendapati bahawa tahap pengetahuan masyarakat tentang pengeluaran haiwan berada pada peringkat sederhana. Ramai responden pernah dengar tentang teknologi ini tetapi tidak benar-benar memahami risikonya. Kebanyakan responden juga menyatakan kebimbangan mereka terhadap keselamatan makanan daripada haiwan kuil terutama risiko genetik dan kesan jangka panjang terhadap kesihatan. Dari sudut agama pula, Majoriti responden tidak pasti tentang status halal produk haiwan klon. Kekeluan ini berlaku kerana tiada garis panduan syariah yang jelas dan kurang pendedahan mengenai fatwa atau pendapat ulama dalam isu bioteknologi ini. Berdasarkan dapatan tersebut, beberapa cadangan telah dicadangkan. Pertama, pihak kerajaan perlu mewujudkan sistem pelebaran yang jelas dan memastikan produk daripada haiwan klon dinilai dengan ketat sebelum dikeluarkan di pasaran. Kedua, peranan daripada badan agama seperti pihak jakim perlu mengeluarkan garis panduan halal yang lebih spesifik serta memberi penerangan kepada masyarakat. Ketiga, pihak saintis dan industri perlu lebih telus dalam penyelidikan dan maklumat berkaitan keselamatan produk. Akhir sekali, masyarakat disarankan merujuk kepada sumber sahih dan lebih peka terhadap maklumat produk sebelum membuat sebarang keputusan ketika membeli. So, sebagai penutupnya, kami dapat konklusikan bahawa kajian yang kami buat hari ini uh, teknologi pengkawanan haiwan ini semakin pesat berkembang, semakin maju. Tapi at the same time, sebenarnya pengetahuan masyarakat masih lagi di tahap sederhana. Hmm, yang kita risau. Sebab tu ramai lagi uh, macam Muslim yang ragu-ragu tentang keselamatan produk ni, tentang dia punya status halal, tentang dia punya etika. Kan? Uh, selain daripada tu, uh, untuk makluman tuan-tuan juga, dia punya fatwa dan juga maklumat saintifik ni dia tak go bersama. Dia tak align bersama. Uh. <coughs> so, uh, sebenarnya hasil daripada kajian kami ni lah. Uh, dia boleh jadi satu bukti yang kukuh supaya pihak berautoriti dapat uh, bekerjasama uh, untuk buat uh, satu garis panduan yang orang kata tu tuntas uh, kan untuk rujukan masyarakat mungkin boleh tengok macam mana uh, proses negara-negara uh, Islam yang lain ataupun mungkin boleh buat satu analisa dekat dalam makmal macam mana uh, supaya akhirnya um, kekeliruan tu dapat diselesaikanlah uh, dalam kalangan masyarakat muslimin kan, terutamanya Okay, so, itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.